Hi viewers, hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak goreng ikan. So bahan-bahan yang kita perlukan untuk hari ini ialah ikan. So I ada ikan selah kuning 3 ekor. I dah buang dia punya kepala, and I clean up badan dia semua, and I potong sideways. And then sedikit air untuk renciskan masa kita nak buat ingredients ni. So chili powder 1 tablespoon, turmeric powder half teaspoon, setengah teaspoon, garam secukup rasa, dan minyak masak untuk goreng ikan kita. Okey, jom tengok teknik dia. So viewers, boleh tengok I dah marinate ikan saya. So kita we keep it for 15 minutes before kita goreng. Okay? Okay viewers, after 15 minutes, I nak goreng sekarang. Jom. Okay viewers, so viewers boleh tengok I dah goreng ikan kita hari ni. So you can serve it with any dish, okay? So please like, subscribe and keep on watching us. Thank you.